Ya, kalau buang bajing gitu ada zona rempahnya. Udah buang kayak gini kan di belakang. Cepat tuh menarik ya. Kena di pinggang. Kita. Ini tiba nih kak leh. Jujur saja. Wagak kak. Banyak kali. Mata kau di sini. Iya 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 ni skill. Tak tak. Yang pen tu. Bulu pen. Spot melimpah. Dah. Let's go. Kalau kita ambil kayak gini-gini.